Saya teruskan lagi. Okey, pelajar. Kalau saya ada L, M adalah 3A tambah 6B. LK adalah 12A tambah 12A tambah 24B. Baik, adakah L, M, K segaris? Saya nak faham pelajar teknik saya nak buat. Saya nak faham tu pelajar. Nak tentukan sama ada L, M, K ini segaris atau tidak pelajar. Ingat eh. Untuk membuktikan L, M, K segaris. Langkah pertama pelajar. L, M, K. Cari L, M. Cari L, K. Itu maksud dia. Ini nota dia. Sekarang konon-kononnya lah. Awak tiba-tiba LM dah dapat. Oh, dah dapat. LM kita ialah 3A tambah 6B. Maka, saya fakturkan saya dapat 3A tambah 2B. Itu maksud dia. Tolong eh. Cara untuk membuktikan sama ada dia segaris atau tidak. LMK. Cari LM, cari LK. Kalau A, B, C. Cari AB, cari AC. Dia mesti tempat yang sama. Kalau P, Q, R, cari P, Q, cari P, R. Itu maksudnya. Baik, sekarang nak cari LK. Tiba-tiba, oh dah dapat. 12A tambah 24B. Baik, siapa saya keluarkan? 12. 12. Saya akan dapat A tambah 2B. Betul? Betul. Okay. Betul. Tolong pelajar. Saya bagi awak teknik pelajar. Kalau ini awak faham pelajar, confirm. Kalau awak faham soalan, awak confirm maka penuh. Guarantee, senang, pasti maka penuh. Baik, sekarang ini sama. Maka L, M, K segaris. Tetapi belum habis pelajar. Baik, awak kena cari apakah L, M bahagi L, K. Kena cari dulu. Dan tolong. Ini saya boleh tolong. Jangan buat macam ni. Jangan buat. Saya tulis. Supaya nanti awak. Jangan buat macam ni. Awak buat apa? LM bagi AK awak buat apa? 3A tambah 2B. 12A tambah 2B. Awak buat macam ni. Lepas tu awak dapat ni 1/4. Ini dengan ini awak matikan. SPM terus habis. Kosong. Tak ada markah. Tak boleh macam itu. Jadi apa yang perlu awak pelajar? Awak ambil kertas kotor. Eh? Okey, ini konon kertas kotor. Ini yang tengok. 3 bagi 12 berapa? 1/4. Boleh, terus nak, saya nak cari 1/4 ini. Jangan buat macam ni. Buat macam ni, confirm, guarantee, pasti sure salah. Awak buat 1/4, ini betul. Macam ni, salah. Jangan buat. Eh, kalau ada misalnya awak terbelajar cara ni, tolong betulkan. Tak boleh. Dia mesti terus, ini jangan tunjuk. Jangan tunjuk. Nampak ini. Jadi, belum ada markah. Maka, LM adalah 1/4 LK. Barulah ini diberi markah penuh. Itu cara pembuktian. Baik, saya terang sekali lagi. Dengar baik-baik. Saya tunjukkan sekali lagi pelajar. Nak tahu dia segaris atau tidak, awak mesti fakturkan. Contoh. Pelajar, saya buat sekali lagi pelajar. Perlahan-lahan eh. Baik, PQ adalah 1/2A tambah B. Okey. PR sama dengan 2A tambah 4B. Baik, adakah PQR segaris? Okey, begini cara pelajar. Ingat eh. Inilah kunci untuk menjawab. Lepas ni pelajar, tak ada lagi soalan biasa. Kalau setakat soalan tu bukan soalan kebat, bukan soalan narutin, confirm 10 markah penuh awak dapat. Confirm. Kalau awak belajar daripada semalam dengan hari ni, confirm. Melainkan kalau ada soalan kebat. Mesti markah penuh punya. Sebab awak tak perlu buat susah-susah. Baik. Pertama, PQ, PR. Pertama, untuk tengok adakah PQR segaris. Okey, pelajar. Jangan tengok di pelajar. Awak kena cari apa dia, bermula. Kalau PQR segaris. Cari apa dulu? Cari apa dulu? PQ. Dengan? PR. PR. Bagus. Ini cara saya. Dia mesti PP. Itu yang paling penting. Okey. PQ kita adalah setengah A tambah B. Setengah A tambah B. Okey. Baik. Sekarang saya pun yang kecil. Setengah atau satu? 1/2. Saya keluarkan 1/2. Baik. Bagikan. 1/2 bagi 1/2. A.
A. Satu bagi satu per dua. B per B. Bagus, 2B. Very good. Baik. Cikgu salah tulis tu. Salah tulis. Okay. PR kita adalah 2A tambah 4B. Saya keluarkan apa? 2. A tambah 2B. Sama 2B. Tak? Sama. Maka PQR segaris. Jangan lupa kertas kotor. Buang A tambah B ya. Setengah bahagi 2. Betul? Betul. Tengah bagi 2. Dapat berapa? 1/4. Jadi saya tulis PR per PQ adalah 1/4. Maka ini belum makah eh. Maka dia ialah PR sama dengan 1/4 PQ. Ataupun awak boleh PR sama dengan dia menunjukkan kita punya nisbah. Buat gini pun tak ada masalah. Tak perlu ada anak panah atas pun tak apa. Okay. Baik. Pelajar sangat simple, sangat mudah untuk membuktikan dia segaris. Kalau dia tak sama, masa bila awak faktor, belakang ni tak sama. Contoh awak dapat ini. Okey, PQ sama dengan 3A tambah 6B. Okey, PR sama dengan 6A tambah 4B. Okey, tengok soalan ni. Cuba tengok PQ. Saya dapat 3A tambah 2B, betul? Betul. Apa PR? Keluarkan apa? 2. Kita dapat? 3A tambah 2B. Sama tak? Tak sama. Maka PQR tidak segaris. Itu maksud dia. Boleh faham? Boleh. Okey, bagus. Okey, pelajar. Sekarang cuba buat soalan nombor 2. Cuba buat soalan nombor 2. Dekat pukul 12 dah. Sekejap aja pelajar. Nampak eh, kalau sampai pukul 1 rasanya memang tak sempat habis lah. Sebab saya buat satu per satu. Okey, cuba tengok soalan seterusnya pelajar. Nombor 3. Okey, saya buat yang ni pelajar. Kita tengok. LM adalah 3A tambah MB. LK adalah 6A tolak 8B. Okey pelajar, dia kata LMK adalah segaris. Saya dah kata pelajar, M ini nilai dia ada tak nilai constant? Nilai pemalar. Pelajar, kat sini ada nilai pemalar tak? Constant. Nilai apa? Nilai apa? Saya kata, dengar pelajar eh. Dalam SPM, saya dah beritahu pelajar, untuk soalan lestari hanya ada dua bentuk saja soalan. Pertama, pemalar. Kedua, nak buktikan dia segaris. Kalau pemalar guna nisbah, kalau nak buktikan segaris, pemfaktoran tadi. Tak apa pelajar. Masih pelajar, sekarang gunakan nisbah. Apa jadi? Sini ialah? M per 3. M per 3 sama dengan? Negatif 8 per 6. Very good. Maka M ialah negatif 24 per 6. Saya dapat negatif 4. Sangat simple pelajar. Maksudnya pelajar, tak ada bentuk lah pelajar. Maksudnya pelajar, kalau faham ini pelajar, ceritanya sama je. Eh? Nak buktikan dia selari, nak buktikan dia segaris, itu dia yang pertama. Yang paling penting, vektor sebelumnya sama macam yang awak belajar pada hari semalam. Okey, pelajar. Cuba tengok soalan nombor 5. Okey, kita buat nombor 5. Itu senang. Okey, kita mulakan pelajar. Nombor 5. Baik, semua pelajar nombor 5. Bagi soalan dia. Apa dia bagi pelajar? Dia kata bagi P, Q, R adalah segaris. Betul? Dia bagi apa? OP. Sama dengan? 3, 5. Very good. 3, 5. OQ M 4. 4. Lepas tu? OR 02. Okey, pelajar. Kita mulakan. Dengar baik-baik. Ambil perhatian betul pelajar. Dia kata pelajar, cari nilai M jika PQR adalah segaris. Baik, macam mana nak buktikan dia segaris? PQ. Awak kena cari PQ. Awak kena cari PR. Bagus. Baik, bagaimana nak cari PQ? P ke Q dengan PO
Bermula dengan itu saya nak bermula dengan P, berakhir dengan Q. Very good. Pelajar tengok saya kembangkan sikit-sikit soalan. Awak kan nampak pelajar Kalau tak biasa dengan cara yang kita buat soalan pelajar, awak tak boleh jawab soalan ni. Kunci dia pelajar, selari ke, segaris ke, mesti nak buktikan, mesti cari. Kalau nak cari PQ segaris, cari PQ dan PR. Itu konsep dia. Kalau itu apa pelajar, saya bagi cakap pelajar, semua soalan, makanya soalan kebat dia lah, awak confirm boleh jawab. Kebat kita akan buat, jangan risau. Baik, sini ialah O, sini ialah O. Apakah PO? -3, -5. Very good. Apakah OQ? M4. M4. Maka pelajar, tidak pelajar eh. Okey. Jadi saya akan dapat M tolak 3 dengan negatif 1. Betul? Betul. Okey. Sekarang nak cari PR pula. Bermula dengan P, berakhir dengan R. Sini O. Bagus. Apakah PO? -3, -5. Apakah OR? 0, 2. Bagus. Maka jawapan kita akan jadi -3, -3. Okey, dah dapat. Sekarang ada tak nilai constant pemalar? Ada. Ada. Maka nak buat apa? Buat. Nisbah. Nisbah kan saya kata? Kan saya kata? Ya. Buat nisbah. Kalau ada pemalar aja gunakan nisbah. Jadi saya ada awak bandingkan susah. Jadi sama juga awak buat apa dia? Negatif 1 per M tolak 3 sama dengan negatif 3 bagi negatif 3. Itu je cerita dia pelajar. Dapat negatif 1 per M tolak 3 sama dengan 1. M tolak 3 ialah negatif 1. M ialah 2. Ceritanya sangat simple. Ceritanya sangat mudah. Faham tak pelajar? Faham. Very good. Sikit. Okey, saya berhenti dulu pelajar. Kalau laju, katakan laju. Saya nak faham. Masih saya dengar nada yang mungkin kata. Boleh. Okey. Ini ialah OR. Kita tahu 02. Minta maaf tadi saya tak rakam yang untuk ni. Jadi, magnitude bagi OR ialah 0.2 tambah 2.2 square root, saya dapat 2. Okey pelajar. Sikit-sikit kita kembangkan pelajar. Baik, semua pelajar pergi pada soalan nombor 6. Tengok soalan nombor 6. Okey. Pelajar, lepas ni kita buat sedikit soalan tentang ini. Lepas tu dah faham, kita akan buat soalan-soalan kebat, soalan-soalan non-rutin. Dengar baik-baik. Okey, nombor 6. Dia bagi AB adalah 5.2. Okey. OB sama dengan 1.3. CD adalah K6. Baik. Cari koordinat A. Apa maksud koordinat A, pelajar? Nisbah. Koordinat, bagus, tugas. Koordinat A adalah OA. Vektor ialah OA, koordinat adalah koordinat A. Jadi OA ialah bermula dengan O, berakhir dengan A. Okey, apa yang ada? Sebutan A. B. Maka sini. Very good. Okey, apakah OB kita? 1.3. Apakah BA kita? -5, -2. Very good. Sebab tu saya beritahu pelajar, kalau dah soalan dah belajar, saya rasa ini kacang sangat. Terlalu mudah. Simple kan? Jadi saya dapat -4.1. Jadi apakah koordinat A? A ialah koordinat -4.1. Koordinat ditulis macam ni. Vektor ditulis macam ini. Tolong ingat. Sebab tu pelajar, saya buat semua bentuk pelajar. Satu-satu, saya rasa sampai awak boleh buat soalan. Okey. Soalan kita, vektor unit dalam arah OA. Apa vektor unit pelajar? Vektor unit dalam arah OA. OA kita ialah negatif. Jadi vektor unit, okey, dia tetap sama negatif 4.1, betul? Betul. Tapi saya nak satu unit daripada berapa? Teorem Pythagoras, betul?
Betul. Berapa sini? -4 + 2. Tebak sini pelajar. Tak buat terus. Saya dapat. Jadi dapat kita ya 1/√13. Okey. Kalau ikut sampai ini pelajar awak dapat makan penuh macam ni. Tak payah ubah apa-apa kat itu. Pelajar, saya nak bagi tahu awak pelajar, sebenarnya dia terlalu senang. Pelajar, dia sangat mudah. Awak tengok pelajar, tak ada apa-apa pun pelajar. Ingat dalam otak sekali lagi saya beritahu pelajar. Selari hanya ada dua bentuk soalan saja pelajar. Saya nak awak dengar baik pelajar. Dengar, saya nak cakap dengan awak ni. Supaya awak dengar. Selari hanya ada dua saja bentuk soalan. Pertama, bentuk yang ada pemalal. Bentuk yang ada pemalal, awak perlu gunakan nisbah. Soalan kedua ialah soalan bagaimana nak menentukan dia apa, nak buktikan dia segaris atau selari. Contoh kalau KLM segaris. Cari KL, faktorkan. Cari KM, faktorkan. Saya harap awak boleh faham setiap pelajar. Mudah-mudahan awak boleh faham. InsyaAllah. Okey. Baik, setakat tu ada tak yang nak tanya pelajar? Boleh faham tak? Boleh. Cikgu. Boleh. Ya, saya. Boleh. Macam mana cikgu tahu yang depan A tu letak O? Apa dia? Kan yang untuk yang koordinat A tu. Kan. Ha. Dia gini eh. Bila sebut koordinat B, B 51. Maka dia OB ialah 51. Itu maksud dia. Sebab daripada contoh, okey, tak apalah saya jawabkanlah. Okey. Contoh saya letakkan sini O, sini A. Ini 31. Koordinat A ialah 31. Bagaimana tahu koordinat A 31? Paksi X kita adalah 3, paksi Y kita ialah 1. Maka dari O bergerak ke A, kita bergerak paksi X sebanyak 3, paksi Y sebanyak 1. Jadi OA ialah 31, maka koordinat dia ialah 31. Itu maksud dia. Boleh? Faham tak? Okey. Saya suka ya pelajar. Bagus ya tol. Saya suka macam ni. Tak faham tak? Ini konsep lah. Penting. Bagus. Okey. Kemudian dia kata. Dia kata AB. Saya ulang mulai. 5, 2. Kemudian OB ialah 1, 3. CD adalah K6. Dia kata pelajar. Tengok ini soalan SPS benar. Cari nilai K jika CD selari AB. Okey pelajar, ada tak constant? Ada. Jadi kita buat apa? Nisbah. Nisbah, jadi dapat 2/5 sama dengan? 6/K. Itu dia pelajar. Jadi 2K ialah 30. K sama dengan 15. Senang tak pelajar? Senang. Okey, bagus. Sekarang saya nak ajar awak. Tak nak tengok gambar saja. Pelajar, saya minta tak ada pelajar yang akan tengok gambar saja. Baik, saya nak minta seorang saja membaca. Okey. Agak-agak siapa yang nak volunteer untuk baca? Tak kisah lelaki ke perempuan, saya nak terangkan bila awak baca, pertama awak akan faham dan kedua berkatnya pelajar. Cikgu nak belajar. Saya baca. Siapa? Syazatul ke Syazmi? Syazmi nak baca. Okey, Syazmi eh. Atullah. Atul, okey, Atul. Tolong baca soalan nombor 9. Nombor 9 dulu. Saya nak awak baca nombor 9 dahulu. Okey, semua jangan tengok soalan. Semua jangan tengok gambar saja. Awak ikut apa yang saya tulis. Okey, soalan nombor 9. Kita nak, siapa tadi? Syahdatul eh, baca. Okey, Tol, baca Tol. OP sama dengan P. OP sama dengan P. Tulis pelajar. OP adalah P. Semua buat. Jangan tengok gambar aja, jangan tengok, jangan buka modul dulu. Terus tengok kat sini. OP adalah P. Okey, apa lagi? OQ sama dengan Q. OQ adalah Q. Cantik. Apa lagi? OS sama dengan 1/2 OP. Jadi itu tak ada tu, dia beri OS adalah 1/2 OP. Okey pelajar. Apa yang awak akan dapat pelajar? Beritahu saya, bercakap sekarang. Apa yang awak akan dapat? OS sama dengan 1/2 P. Okey, bagus. Jadi saya dapat OS sama dengan 1/2 P. Terus saja ini ialah soalan A1. Terus kita buat A1 je pelajar. Tulis sini. OS adalah 1/2 P. Okey. Pelajar, praktiknya kalau tak buat ini pun tak ada masalah pelajar. Tapi untuk selamat, kita tak tahu akan datang macam mana penandaan dia. Takut terlalu tegas, buatlah benda ni. Jangan sampai tak buat. Okey, terima kasih. Tol, baca lagi terus, Tol. Q
QT sama dengan 1/3 QP. 1/3 QP. QP berhenti. Okey pelajar. Sekarang tengok pelajar, beritahu saya. Ambil perhatian pelajar, beritahu saya sekarang pelajar. Ambil perhatian. Sekarang siapa yang saya boleh gerakkan? QT atau QP? QP. Sebab T tidak ada, betul? Okey, bagus. QT. Okey. Jadi ini yang saya gerakkan. Bermula dengan Q. Berakhir dengan P. Cantik. Okey. Belajar. Terima kasih banyak. Okey. Baik. Jadi berakhir dengan O. Sini O. Okey, bagus. 1/3 apakah QO? Negatif Q. OP? Tambah P. Maka dapat negatif 1/3 Q. 1/3 Q tambah 1/3 P. Okay, very good. Okay. Pelajar, saya tulis. Dah dapat? Saya tulis. QT adalah negatif 1/3 Q tambah 1/3 P. Awak langsung tak tengok gambar saja dan awak tak tengok soalan. Kita dengar apa yang Syahdatul baca, kita ikut saja. Okey, Tol. Baca terus lagi, Tol. Soalan A. Soalan carikan A dalam sebutan P dan atau Q, QT. Dah ada belum? Dah ada. Dah ada. Baik, ini jawapan yang pertama. Baik, yang kedua. Nak cari apa, Tol? OT. OT. Okey, pelajar. Bermula dengan apa? Bermula dengan O, berakhir, O dengan berakhir dengan T. Apa yang ada? Q. Bagus. Maka sini ialah Q. Pelajar, awak baik tak pelajar? Soalan yang sangat susah, awak langsung macam bagus sajalah. Tak tengok soalan, tak tengok gambar aja, jawapan dapat. Itulah teknik dia. Jadi, apakah OQ? Q. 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 Apakah QT? Negatif 1/3 Q tambah 1/3 P. Very good. Maka saya akan dapat? 2/3 Q bagus tambah 1/3 P. 1/3 P. Kita dapat OT adalah 2/3 Q tambah 1/3 P. Pelajar, cuba tengok pelajar. Soalan yang better ni sebenarnya soalan yang susah. Awak tak tengok langsung gambar aja. Dah boleh buat dengan begitu baik, begitu hebatlah. Okey. Datul, baca lagi. Yang ketiga. Yang ketiga, cari ST. ST. Bermula dengan apa? Bermula dengan S. S berakhir dengan T. Siapa terkini? O. O. Maka sini ialah O. Betul? Baik, apakah SO? Negatif 1/2 T. Apakah OT? Tambah 2/3 Q tambah 1/3 P. Okey, ambil kalkulator. Tekankan, kita akan dapat negatif 1/6 P tambah 2/3 Q. Cantik. Maka ST adalah negatif 1/6 P tambah 2/3 Q. Very good. Okay, habis kat situ. Pelajar, kalau siapa yang ikut program semalam, saya rasa mustahil awak tak fahamlah. Pelajar, awak langsung tak tengok gambar aja dan awak langsung tak tengok soalan. Sangat simple. Baik, saya harap rakan-rakan guru kita sama. Kita belajar macam mana nak ngajar pelajar, ini cara dia. Suruh pelajar baca dan kita berhentikan. Seronok. Dapat jawapan. Tak payah tengok jawapan. Okey. Baca lagi. A dah habis. Okey. B. B. Dia nak B pula. Okey, B. Apa soalan B? SR sama dengan 1/2 SQ. Berhenti. Buat dulu. SR ialah 1/2 SQ. Okey. Apa yang ada kat sini? Kita boleh cari SQ. SQ. Kita boleh cari SQ. SQ kena cari sebab ST dah tak ada benda. Kena cari. Jadi SR sama dengan 1/2 bermula dengan S. Berakhir dengan Q. Very good. Tengah-tengah O. O sini. O. O juga. Pelajar, seronok tak pelajar? Macam tak ada apa-apa pelajar. Tapi dekat nak habis dah soalan nak jawab. Macam tak ada apa-apa pun. Okey. Jadi saya akan dapat. Apakah SO? Negatif 1/2 P. Very good. Apakah OQ? Tambah Q dengan Q. Maka saya dapat negatif 1/4 P tambah 1/2 Q. Cantik. Okey, sekarang apa saya nak pelajar? Dah habis? Okey, baca lagi. Tunjukkan O, R dan T adalah segaris. Okey, pelajar. Saya dah terangkan belum tadi? Dah, cikgu. Apa langkah pertama? Okey, cari OR dulu pelajar.
Bermula dengan apa? Bermula dengan O. Dengan O berakhir dengan R. Baik, yang mana ada sebutan R? S. S, R. Bagus. Maka sini? O, S. Very good. Apakah O, S? 1/2P. Very good. 1/2P. Apakah S, R? Negatif 1/4P tambah 1/2Q. Bagus. Okey, cuba dapatkan apa jawapan kita? 1/4P tambah 1/2Q. Bagus. Fakturkan. Keluarkan siapa? 1/4. 1/4 tambah 2Q. Very good. Baguslah. Belajar. Awak tengok belajar. Dekat nak habis. Soalan langsung tak tengok. Gambar aja. Tak payah langsung tak tengok. Okey. OR dah. Apa nak cari sekarang? OT. OT. Ada tak OT? Dah cari belum OT? Ada, ada. Ada. Apa dia? 2/3Q tambah 1/3P. 2/3Q tambah 1/3P. Nak keluarkan siapa? 1/3. Bagus. Apa jadi? 2Q tambah P. Sama tak ini dengan ini? Sama. Sama. Maka O, R, T segaris. Tapi belum habis. Okey pelajar. Bagikan. Ini bagi dapat 1/4 bahagi 1/3. Jadi saya dapat apa? 3/4. Jadi OR per OT adalah 3/4. 1/4 bagi 1/3. Tengok eh. Kita faktor tadi. Ini bahagi ini. 1/4 bagi 1/3. Saya dapat 3/4. Maka ini belum dapat markah penuh. Markah penuh ialah OR sama dengan 3/4 OT. Pelajar. Ada lagi tak soalan dia? Ada tak ada. Betul. Tak ada kan? Dah tak ada. Okey, rakan-rakan guru. Saya nak tunjukkan kepada rakan-rakan guru bahawa tajuk ini kalau betul kita buat dia jadi sangat senang. Masa kalau belum ni lepas ni saya cikgu nampak cara kaedah saya ngajar pelajar sekarang. Saya minta kalau di kelas nanti saya buat apa tahu? Dua orang budak berdepan, you baca, you buat. Setiap budak saya akan buat gitu. Baca, buat. Dia jadi meriah dalam kelas. Okey, soalan kedua, tukar pula. You baca, orang ni buat. Kita buat macam tu dan pelajar-pelajar dia rasa dia tak perlu sangat tengok. Dia boleh tahu macam mana nak jawab soalan. Itu yang cara yang saya rasa sangat membantu pelajar. InsyaAllah. Okey, pelajar. Kita buat soalan nombor 8. Nanti nombor 7 awak buat. Kita buat daripada atas, daripada bawah ke atas. Baik, kita buat soalan nombor 8. Okey, siapa pula nak baca? Soalan nombor 8. Cikgu nak baca. Okey, siapa? Kishol. Okey, baca Kishol. Ya. Baca okay, dalam. Okey, semula. Okey. Teruskan. Dalam raja. OA sama dengan 2A. OA sama dengan 2A. Okey, very good. 2A. Apa lagi? OB sama dengan B. OB sama dengan B. Okey. Lagi? BC sama dengan 1/2A. BC sama dengan 1/2A. Okey, terima kasih. Teruskan. AX sama dengan 2/3AC. So, tak boleh buat. Jadi, AX adalah 2/3AC. Okey. Baik, ini yang paling mencabar. Sebab saya tak nak awak tengok gambar belajar. Tengok bagaimana saya buat teknik ini belajar. Tolonglah, cikgu ini yang lain daripada apa yang kita pernah buat. Baik. X tak ada, jadi kita buat 2/3. Bermula dengan apa? Bermula dengan A, berakhir dengan C. Yang mana ada sebutan C? B. B. Maka sini ialah? B juga. Okey, bagus. Tapi. Bagus. Tetapi B tidak ada. A, B tak ada. Pecah lagi. Bermula dengan A. Bermula dengan A. Berakhir dengan B. Okey, campur. Tambah dengan BC. Ini apa? O. Pelajar, dahsyatlah. Saya suka ini pelajar. Tanpa melihat gambar rajah dan kita boleh dapat pelajar. Okey, pelajar. 2/3. Apakah AO? Negatif 2A. Very good. Apakah OB? Tambah B. Tambah B. Apakah BC? 1/2A. Bagus. Jadi saya dapat 2/3. Baik, tambahkan negatif dapat 3/2A tambah B. Darabkan negatif A tambah 2/3B. Very good. Okey, kita tulis. AX adalah
negatif A tambah 2 per 3B. Okey. Baik, baca lagi apa soalan kita? Ada lagi? Dah habis? Ada lagi? Dah eh? Baik, ada apa lagi? Apa lagi? Cari A, cari dalam sebutan A dan atau B. Ha? Nombor satu OC. OC. Baik, apakah OC? Bermula dengan O. Bermula dengan O, berakhir dengan C. Apa yang ada C? B. B, sini B. Baik, apakah OB? OB. B tambah? 1 per 2A. Very good, selesai. Baik, apa soalan yang kedua? Yang kedua, AX. Dah ada belum? Dah. Dah ada. Jangan lupa, OC adalah B tambah setengah A. Baik, AX dah ada. Tulis ini sebagai nombor 2. Tak apa. Yang penting nombor betul. Tak kisah nombor 1, nombor 2, nombor 3 tak ada masalah. Yang penting nombornya betul. Baik, ini nombor 2. Ini nombor 1. Tak ada masalah. Kalau nak cantik, awak naikkan sini. Nombor 1, ini nombor 2. Tak ada masalah. Eh, yang penting nombor betul. Eh, tak kisah. Atas ke bawah, yang penting dalam satu muka surat lebih baik. Eh, okey. Senang tak pelajar? Senang. Okey. Kishon, apa soalan seterusnya? Yang ketiga, BX. BX. Bermula dengan? Bermula dengan B, berakhir dengan X. Saya lupa tadi pelajar. AB tadi kita dapat apa tadi? Negatif 2A. Jangan lupa. Dah dapat tadi kita kena isikan. Okey. BX ialah bermula dengan B, berakhir dengan? Berakhir dengan X. X. Maka sini? A. A. Sini? A. Okey. Tapi tak ada B. B ini dah ada? Ada. A tambah B. 2A tambah tolak. 2A tolak B. Tolak A tambah 2 per 3B. Very good. Maka saya akan dapat A. A tolak 1 per 3B. Okey. BX adalah 1 A tolak 1 per 3B. Okey. Bagus pelajar. Saya sangat suka kat sini pelajar. Pelajar, bayangkan pelajar. Awak tak tengok apa-apa pada pelajar. Dan awak boleh dapat jawab soalan dengan ini. Cikgu Aisyah. Okey Cikgu Aisyah. Cikgu Aisyah, okey. Cikgu Aisyah, okey. Baik. Sekarang kita tengok lagi. Saya teruskan lagi. Okey. Kishon, baca lagi. B, jika OD B sama dengan B. Eh? B. Soalan B. OD jika sama dengan OD sama dengan 4/5 OC. Okey, berhenti dulu. Buat dulu, buat dulu. Jadi 4/5 apa OC kita? B tambah 1 per 2A. 1 per 2A. Jadi saya dapat 4 per 5 B tambah 2 per 5A. Very good. Okay. Okay. Lepas apa dia nak? Tunjukkan bahawa BDA adalah segaris. Okay. Nak cari apa? BD dulu. BD dengan? BA. BA. Kita mula dengan BD dulu. Bermula dengan? B berakhir dengan D. Apa ada sini? O. O sini? O. Very good. Apa BO? Negatif B. Negatif B. Apa OD? Tambah 4 per 5 B. Tambah 2 per 5 A. Tambah 4 per 5 B. Tambah? Tambah 2 per 5 A. 2 per 5 A. Okey. Baik. Kita akan dapat 2 per 5 A. Tolak 1 per 5 B, betul? Betul. Siapa yang saya keluarkan? 1 per 5. Very good. Dapat? Negatif B tambah 2A. 2A tolak B lah atau negatif B tolak A. Sama tak kisahlah eh. Okey. Sekarang nak cari apa pula pelajar? BA. Apakah BA? 2A tolak B. Ni eh? 2A tolak B. BA ialah 2A tolak B. Sama tak belakang? Sama. Maka BDA segaris. Betul? Betul. Apa yang saya belum buat? Nisbahkan. Nisbah. Apa dia? 2, 1 per 5 bahagi 1. Betul? Betul. Jadi BD bahagi BA ialah 1 per 5 bahagi 1. Saya dapat 1 per 5. Jadi BD adalah 1 per 5 BA. BA. Pelajar. Lasyat pelajar. Tak payah tengok soalan pelajar. Okey pelajar. Sebelum saya menjawab soalan-soalan kebat, kita buktikan. Buat soalan nombor 7 sekarang. Saya bagi masa 10 minit.
Biasa 15 minit, saya cuba 10 minit. Siapa dapat jawab kurang pada 10 minit? Saya suka pelajar. Saya suka sebab saya tengok ramai pelajar boleh buat dengan baik. Okey. Apa maksud vektor P, QR relatif terhadap O? Maksud OP. P terhadap O ialah OP. Sama dengan 1, 3. Itu maksud dia. Q relatif terhadap O. Maksud OQ. Sama dengan 9, 7. Lepas tu OR. Sama dengan 5, 9. Pelajar, ini saya boleh cakap pelajar. Markah soalan nombor 1 pelajar. Paling kurang 8 markah. Paling kurang 8 markah. Dan saya jangka dia keluar dalam soalan kertas 1. 8 markah. Okey. Pelajar, soalan A pelajar. Simple saja. Cari nilai pemarah H dan K jika OR sama dengan HOP tambah KOQ. Okey pelajar. Senang saja pelajar. Masuk saja. Apakah OR? OR 5, 9. Okey, 5, 9. Cantik. Apakah OP? 1, 3. Bagus. Apakah QOQ? 9, 7. Masih pelajar, senang saja. H tambah 9K sama dengan 5. 3H tambah 7K sama dengan 9. Tekan kalkulator H berapa? K berapa? Tekan dulu kalkulator pelajar macam semalam kita dah belajar. Berapa nilai H, berapa nilai K? 5 tu semua. Semalam tak ada eh? Ada tapi low sikit. Okey, tak apa. Pada saya yang paling penting kita hidup sandar menyandar bagai aur dan tepi pelajar eh. Tak apa pelajar. Kita terangkan semula. Sikit demi sikit. Tak apa pelajar. Saya belajar di pelajar. Tak faham saya ulang sampai faham. Sebab itu tanggungjawab kita untuk pelajar baik. Jangan cepat-cepat rasa marah sebab pelajar memang ada masa dia memang tak faham. Bukan dia tak faham. Kadang ada masa. Eh. Kita pun ada masa-masa. Tekan pin number. Aku tekan nombor berapa? Tak ingat. Kadang pelajar, saya bawa cikgu, saya bawa kereta pagi-pagi. Saya pukul 6 pagi, saya dah keluar lah daripada sekolah. Pada sekolah saya tak jauh. 10 minit dah sampai. Tapi sebab bila masa PKP ni memang tolong cikgu-cikgu untuk ambil suhu badan pelajar semua kan. Bawa kereta, bila masa? Dah sampai sekolah. Dia macam bawa terawang-awang sendiri. Ada masa macam itu. Okey, jadi masa pelajar untuk baik, memula saya tekan mode. Kemudian saya tekan EQN. Kemudian saya tekan unknown. Unknown kita ialah 2. Maka dia akan keluar A1. A1 kita ialah 1. B1 kita ialah 9. C1 kita ialah 5. Dia akan keluar A2. A2 kita ialah 3. B2 kita ialah 7. C2 kita sama dengan 9. Tekan tanda bersamaan. Okey, siapa dah dapat? 23/10 dengan 3/10. 3/10. Okey, jadi apa jalan kerja saya akan buat? Saya buat begini. 9K ialah 5 tolak H. Maka K ialah 5 tolak H per 9. Jelas tu? Jelas. Okey, masuk dekat sini. 3H tambah 7K kita ialah 5 tolak H per 9 sama dengan 9. Maka inilah jawapan kita, selesai. Itu maksud dia. Siapa yang bertanya tadi? Boleh tak? Boleh cikgu. Okey. Baik. Itu soalan pertama. Ini biasanya membawa lebih kurang dalam 3 markah atau 4 markah. Paling tinggi 3 markah lah. 3 atau 4 markah. Okey. Cuba tengok soalan B pelajar. B ni yang menjadi masalah besar. Okey pelajar. Saya tulis pada suku pelajar. OP adalah 1, 3. Okey pelajar, kita buat sama-sama pelajar. Ini kita buat sama. OQ adalah 9, 7. Dan OR 5, 9. OR ialah 5, 9. Sebenarnya pelajar, kita dah habis tajuk pelajar. Sekarang saya nak jawab beberapa soalan-soalan kebat, beberapa soalan non rutin. Okey pelajar, cuba tengok soalan kita pelajar. Apa dia bagi soalan B1? Dia kata OS PS selari
R, Q. Jadi kata vektor S, S adalah apa? M2. M2. OS lah. M2 betul? Okey pelajar. Sekarang awak kena cari apakah PS, awak kena cari apakah R, Q. Sebab tu pelajar saya kata, benda ni pelajar nampak simple tapi jalan kerja dia panjang. Saya ajar awak pelajar supaya awak senang pelajar, saya ajar sebab banyak. Eh, satu setengah atau pukul dua kita habis. Eh, stop sampai setakat mana sebab tu saya nak awak faham betul. Back. Macam mana nak cari PS? Bermula dengan P berakhir dengan S. Very good. Back, sini letak apa? O. O, sini? O. O. Okey, pelajar. Apakah PO? Negatif 1, negatif 3. Bagus. Apakah OS? M2. M2. Maka saya akan dapat M tolak 1, negatif 1. Very good. Okey, bagus. Sekarang apa yang saya belum cari? RQ. Dengar pelajar, saya buat kembali pelajar supaya awak dapat asas saya pelajar. Akhirnya awak akan buat soalan sendiri. Semua saya gunakan bentuk-bentuk yang saya ajar kat sini. Awak akan buat soalan sendiri pelajar. Baik, RQ. Bermula dengan R, berakhir dengan Q. Baik, letak apa di sini? O. O, sini? O. O juga. Tahu tak RO? Negatif 5, negatif 9. Bagus. Tahu tak OQ? 9, 7. Maka 7. Saya akan dapat 4, negatif 2. Sekarang dia kata, selari. Apa maksud selari? Sama. Okey, nisbah dia sama. Apa nisbah pertama? M tolak 1. Saya satu. Tak suka itu. Saya nak awak buat cara yang betul. Negatif 1. Walaupun betul, satu. Awak saya nak awak buat Y bagi X. Supaya tak ada kontroversi. Ini negatif 2 bagi 4. Betul? Betul. Jadi saya dapat negatif 4 sama dengan negatif 2M tambah 2. 2. 2M sama dengan 2 tambah 4. M kita ialah 3. Baik pelajar. Walaupun awak nak pelajar, saya kembangkan pelajar supaya awak, saya nak awak betul-betul faham pelajar. Jumpa soalan macam mana pun awak boleh jawab. Eh, kita terang satu per satu. Baik, soalan nombor 2 pelajar. Dia nak apa pelajar? PQ serenjang RS. RS. Okey pelajar. Kita kena cari apa dulu? PQ. Bagus. PQ. Bermula dengan P, berakhir dengan Q. Sini O, sini O. Betul? Baik, apakah PO? PO negatif 1, negatif 1, negatif 3. Apakah OQ? 9, 7. Very good. Maka saya dapat 8, 4. Betul? Betul. Okey, sekarang nak cari RS pula. Bermula dengan R, berakhir dengan S. Pelajar, tolong eh. Saya dah bagi awak semua sekali segala-galanya. Tinggal awak buat latihan ya, pelajar. Tapi ini saya terangkan sikit-sikit, kita kembangkan. Saya buat dulu kertas satu, saya akan pilih soalan-soalan yang mencabar dulu. Lepas tu baru saya pergi pada soalan kertas dua, lepas tu habislah tajuk ni. Baik RS, sini ialah O, sini O. Baik, apakah RO? Negatif 5, 9. Negatif 5, negatif 9. Apakah OS? M2. Jadi saya akan dapat M tolak 5 per negatif 7. Betul? Baik, dia kata serenjang. So saya dapat 8 per 4. Betul? Eh sorry, 4 per 8. 4 per 8. Maka sini patut negatif. Bukan negatif ke Cikgu Ishak? Yang mana? 8 negatif 4 kan? Yes, 8 negatif 4. Terima kasih Cikgu. Negatif 4 bahagi 8. Maka di sini akan jadi patutnya, patutnya negatif 7 per N tolak 5. Betul? Betul. Tapi Cikgu Ishak, sorry ya. Negatif 1, negatif 3 tambah 9, 7 tu. Negatif 3 tambah 7 is positif 4, what? Negatif 1. Negatif 3 tambah positif 4. Eh, saya dah pening tak? Positif, Cikgu, positif. Positif. Siapa yang betulkan saya dulu? Cekik kan? Sorry cikgu gurau je. Cikgu yang betul saya tu. Betul lah saya tak pernah buat salah tiba orang kata saya salah. Okey. Sorry cikgu Isah. Yalah kadang-kadang keliru. Tak apa saya suka. Tak apalah macam itulah. Kalau dia dia tegak. Alert. Okey. Yes. Ini patutnya negatif 7 per M tolak 5 betul? So betul. Kita selesaikan dapat apa? 7. M tolak 5 per negatif 7 jadi 7 lah. Jadi 7 lah. Okay. Ubah tanda kan? Boleh? Boleh. Okey, bagus pelajar-pelajar.
Semua. Hari ni tadi saya cakap dengan pelajar saya, Cik Rana. Tadi saya cakap dengan masa pagi tadi saya cakap dengan pelajar perempuan saya. Ya. Yeah. Saya cakap dengan cikgu-cikgu yang ada. Pelajar cikgu semua nak tahu tak? Orang lelaki dia kuat melajut pada bulan tertentu je. Dia tanya berapa? Saya kata bulan 12 sebab bulan 12. Oh. Pelajar perempuan dia akan melajut pada bulan ya saya. Ya. Sebenarnya saya tersalah tengok, saya ingat negatif 1. Rupanya 7 kat situ tulisan jadi Ah, alah, jadi 7. Alah, dah salah cakap macam-macam tu. Nak juga betul. Confused. Okey, okey. Tak apa. Seni. Okey. Minta maaf banyak-banyak. Okey. Tadi saya kata dengan pelajar perempuan, dengan cikgu perempuan tadi, orang lelaki dia merajuk pada bulan 12. Sebab masa tu mungkin bulan 12 tu dia anak yang bungsu. Sebab ujung-ujung kan bulan 12. Saya kata orang perempuan dia akan merajuk pada bulan Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. Tiap-tiap bulan dia merajuk. Itulah perempuan. Tiap-tiap hari. Okey. Sabar je lah. Okey. Jadi dapat dipelajar, saya dapat 28 sama dengan 8M tolak 40. Jadi 8M sama dengan 68. M ialah 68 bagi 8. Cikgu, saya takut ada cikgu yang cakap tadi, dia matikan 8 dengan 8. Dia confused kan? Takut dia confused, bukan apa. Okey, berapa jawapan kita? 17/2. Jangan buat macam kerja gila ni, pelajar perempuan. Saya takut pelajar perempuan buat. Okey. Okey, pelajar. Saya mulakan pelajar. Saya nak cek soalan susah dulu, pelajar. Okey, semua pelajar pergi tengok sini. Baik, saya nak uji pelajar dalam masa 3 minit. Soalan nombor 5. Ini kena bagi hadiah ni kalau siapa boleh jawab ni. Soalan nombor 5. Vektor A, B dan C relatif terhadap O adalah A tambah B, 3A tolak B, 6A tambah KB. Okey pelajar, saya tengok siap. Ini betul-betul Cik Ruana, kita kena bagi hadiah. Ini sebab soalan. Ya tuan, okay. Saya tulis kat sini, hadiah menunggu anda. Okey, cepat sekarang. Ini sangat penting. Saya tengok orang pertama. Saya dah tulis tuan dalam grup Telegram, hadiah menunggu anda. Okey, tengok siapa orang pertama. Penting. Ini sebab soalan ini saya... Dia akan dapat. Siapa boleh buat kurang pada 5 minit, dahsyat. Siapa boleh buat kurang pada 5 minit, awak memang betul-betul hebat. Memang betul-betul hebat. Kurang daripada 5 minit, terlalu hebat. Saya tengok siapa orang pertama. Dan saya akan semak jawapan dia. Jawapan saya. Kat mana buku saya dia. Tak apalah, kita tengok je. Kita boleh tengok jawapan dia. Yang ni walaupun dia jawab satu, kita betul bagi hadiah. Sebab ini soalan mencabar. Ada yang nak jawab ke? Lagi. Saya kan ada yang dah jawab, terkejut saya. Belum tuan, belum. Kalau ada memang saya rasa saya pun tak boleh buat cepat cerita. Saya rasa kalau ada yang jawab tu. Cikgu. Soalan bentuk SPM nombor 5 kan? Nombor 5, yes. Cikgu. Nanti cikgu pun kita bagi hadiah lah satu soalan susah dia. Agak saya tengok kalau ada lah. Ada hadiah dari kami tuan. Untuk cikgu. Untuk cikgu pun boleh. Jika tuan ada nak beri kepada seorang guru, yeah, saya serahkan kepada tuan. Ya, yeah, saya akan bagi satu soalan yang sangat mencabar nanti untuk guru nanti. Nanti pelajar buat soalan lain, cikgu buat soalan lain. Kita tunjuk tengok macam mana.
Siapa nak cakap? Cikgu, saya dah beritahu eh. Sebab saya takut tak terlambat pandang. Cikgu, saya dah jawab, beritahu. Okey, tuan dari Atul. Atul. Atul dah jawab. Cik ada love lagi Atul. Saya cuba. Thank you very much Atul. Okey, saya tengok sekejap. Saya nak buktikan. Nilai jika A, B dan C adalah segaris. Kita ada dari Nazmi tuan. Atau buat soalan mana tol? Ditulis sini soalan nombor 5 ego. Ha? Nombor 5. Soalan 5. 5 yang mana ni ya? Eh? Oh, buat nombor 5 mana ni? Betul. Ni 5 bentuk SPM tau. Betul. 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 Soalan asalnya. Soalan. Soalan. Ya, ikut saya. Ashadu. Astagfirullahaladzim. Tersasul antulnya. Aduh. Cubaan yang baik. Okey. Okey, tuan. Kita ada dari Nazmi. Okey, saya tengah baca soalan dia. AO tambah OB. OB AC. Ialah AO tambah AC. Okey, jadi kita dapat dari negatif 1 per 4. Saya rasa macam betul ni, 9 per 4. 9 per 4, jawapan dari Nazmi ya. K sama juga 9 per 4. 4. Saya rasa I ni macam salah sikit I ni. Saya check jawapan saya. Saya dapat jawapan. Soalan nombor berapa ni? Nombor 5. 5. Nombor 5. Ya, saya sekejap betul eh. So, ke siapa ke tadi eh? Saya check siap jawapan. Saya dapat 17/2. Okey, saya check dulu jawapan. Siapa jawapan yang betul? Bentuk SPM. Soalan nombor 5. 1/37. Okey, nombor 5 jawapan K kita ialah yang betul ialah negatif 13/2. Okey, jawapan Aini Nadia betul tuan. Negatif 13/2. Tahniah. Tahniah Aini. Nanti cikgu akan hubungi awak. Okey, sila hubungi cikgu, PM cikgu tepi selepas majlis, selepas kita punya program. Orang kedua KJ, betul. Kishore, awak dia silap je Kishore. Macam awak dapat 17. CL, siapa CL? Chan Zilin. Negatif 13/2. Okey. Jadi jawapan dalam tu kawan awak dah buat. Saya tak payah terangkan. Baik, jawapan je ialah negatif 13/2 ialah jawapan yang betul. Tahniah. Alhamdulillah. Okey, seronok pelajar. Saya suka. Okey. Pelajar. Sekarang saya pergi lagi pelajar. Sedikit demi sedikit. Okey. Pelajar, semua pelajar pergi pada saya sekarang pelajar. Saya akan buat semua soalan-soalan sampailah kita habis. Mungkin 1:30 atau pukul 2. Okey, dengar baik-baik. Tengok semua pelajar soalan nombor 11. Tengok bagaimana cara jawab pelajar. Okey. Baik, dengar kunci yang saya akan buat soalan pelajar eh. Baik, ini semua sama panjang. Okey pelajar, maksudnya ini selari dengan ini.
ini selari dengan ini dan ini selari dengan ini. Baik, kalau jumpa soalan, okey pelajar, ini soalan kebat ya. Saya nak lakarkan guru, tolong tengok soalan ini ya. Kadang kita nak terang pelajar bukan senang. Kalau jumpa soalan yang ada gambar saja, dia dah bentuk AB tambah BC tambah DE. Contoh ya, macam ini. Jangan ada negatif. Tolong cikgu ya. Saya cakap dengan cikgu. Supaya cikgu lepas dia akan jumpa banyak soalan macam ini. Tolong catatan ini sangat penting untuk rakan-rakan guru. Eh. Nampak soal ada AB tambah BC. Jangan ada tanda negatif. Jangan ada. Okey. Sekarang saya mulakan. Kita tengok soalan nombor 11. Baik. A, B, C, D, F adalah heksagon sekata. Diberi F, E sama dengan A. Baik. Sini F, E, D, C, B, A. Okey. Maksudnya pelajar, apa yang dibagi? Dia bagi FE adalah A. FE sama dengan apa pelajar? BC. Okey. BC. Baik, dia adalah A. Maka saya tulis sini A. Sini A supaya nampak. Okey. Apa lagi dia bagi? ED sama dengan apa? B. Ini ED. Maka ini B. Maka ini juga B. B. Sama dengan AB. Betul? AB. Okey. Jadi sekarang apa yang belum ada? FA. FA selari dengan apa? DC. Okey. Sekarang daripada itulah pelajar kita akan buat. Baik, apa soalan kita yang pertama pelajar? AB tambah BD. Tambah BD. Ke mana saya pergi? A ke D. A ke D. Bagus. Baik, inilah A ke D kita. Okey, pelajar. Senang aja pelajar. Ini ialah tengah-tengah kita, pelajar. Dia tengah-tengah di situ. Saya anggap O kat sini. Baik. Ini selari tak dengan ni? Selari kan? Okey. Ini selari dengan ini kan? Ini ke sini apa? A. Ini ke sini? A. Jadi A ke D berapa? 2A. 2A. A ke D ialah 2A. Bagus. Okey. Saya nak belajar ajar sikit konsep dia pelajar. Eh. Biasa kalau hexagon ini yang paling penting. Okey. Kedua pelajar. AD tambah FA tolak CD. Pelajar, apa masalah kita pelajar? Rakan-rakan guru, masalah kita kat mana rakan-rakan guru? Kita tak tahu nilai CD. Tolak. Tolak. Dekat tolak ni jangan ada. Kita akan buat apa? AD tambah FA tambah DC. DC. Okey. Pelajar, senang aja. AD tahu tak? Tahu. Tahu. Okey. Okey, AD tahu. Apa dia? 2A. 2A. FA bermula pada apa? Bermula dari F. F berakhir dengan? Dengan A. A. Gaya apa letak sini? O. O sini? Oh, very good. O. Apakah FO? B tol. B. Tolak? A. Okey. Baik, tahu tak CD? Tahu tak DC? Sama dengan FA. Sama dengan FA. Very good. Jadi saya dapat AD tambah 2 FA, betul? Sebab FA dengan ni sama. Betul. Pelajar tolong pelajar rakan-rakan guru cara nak tackle soalan . Okey, jadi AD ialah 2A tambah 2B tolak A. Tolak A. Maka 2A tambah 2B tolak 2A. Okey, sebab tu saya kata, saya kena, sebab tu saya pelajar, kali kurang saya dah habiskan semalam, saya nak habiskan pukul 3 semalam boleh, tapi saya tak mau sebab saya nak 3 jam dengan awak, 2 jam lebih 3 jam juga, sebab benda-benda macam inilah.
Bila jumpa soalan kita bimbang, awak tak boleh jawab. Sangat mencabar. Okey, pelajar. Kita buat satu lagi contoh pelajar, soalan yang hampir sama. Okey, semua pelajar, kita tengok soalan nombor 22. Semua pelajar pergi pada soalan nombor 22. Kita buat sama-sama nombor 22. Baik, saya tarik di sini. Okey. Kemudian pelajar, saya letakkan ini pelajar. Baik, saya tarik di sini. Kemudian saya letak sini D, A, sini X, sini E, sini M, sini Y, sini B, sini C. Okey, rakan-rakan guru, khasnya ikut yang saya terangkan, jangan ada tanda tolak. Okey, kita nak apa pertama? DM. DM tolak. Tolak B. Okey, tolong tukar. Apa jadi? DM. DM tambah MI. Tambah EB. EB. DM tambah MI apa? DM, tak payah, tengok ayat je. DM pergi, di, bermula dengan D ke M, M ke E. DE. Tambah EB. Ke mana saya pergi? D ke B. Dia nak DB. Itulah jawapan kita. Nampak tak belajar? Sangat simple. Sebenarnya kunci dia apa? Rakan-rakan dulu ya. Kunci dia kalau kita tahu teknik. Dapat teknik, confirm dapat jawab. Dia teknik dia. Sangat betul simple. Saya setuju tadi. Tadi saya break pergi ambil air. Tapi bila saya tengok balik apa yang Tuan Haji tulis, saya sebut je Tuan Haji. Betul pula yang saya sebut tu. Saya kena dapat hadiah lah Tuan. Anak-anak semua. Saya cikgu kena dapat hadiah. Saya okay. Cikgu break tadi. I got the technique already. Okay. DX. Senang kan? Tambah XE. Tolak YE. Tambah DY. Okay. DX tambah XE dapat apa? DE. DE. Betul? Betul. Tolak YE jadi? Tambah YE. Tambah? EY. Very good. Tambah DY. Ini apa? DY. DY tambah DY? Tambah DY dari 2 DY. Pelajar. Bayangkan soalan ni pelajar. SPM kalau tak pernah jumpa, awak tak boleh jawab. Ya, ya. So, no pelajar. Dia siapa dia teknik je. Ya, betul. Sebab tu saya kata rugi. Kalau awak tak ikut program, siapa yang tak ikut program ni rugilah. Tapi video dia jangan risau. Tapi saya tengok ramai pelajar yang beritahu saya. Ada juga cikgu tadi ya, Cik Rolana yang beritahu saya. Memang tak boleh buat, tak dapat masuk hari ni. Oh ya, betul. Ada beberapa cikgu yang tak boleh masuk. Sebab mereka ada kelas juga tuan. Oh, hari apa ada kelas? Ya, ada tuan. Okay. Hari Sabtu kelas, tak tahulah. Sekarang ni malam pun kelas tuan. Okay. Cuba tengok soalan ini juga. Saya risau soalan ini pelajar. Semua pergi, saya terang semua pelajar. Mana soalan-soalan yang macam bot yang tahun-tahun lepas dia, saya takkan keluarkan lagi. Sebab soalan tu takkan keluar lagi. Sebab bila soalan nak rutin, dia tak pun tak keluar soalan yang sama. Dia tak payahlah tengok soalan SPM tahun-tahun lepas. Dan saya pun kepada saya untuk lepas ni kita nak tengok soalan SPM tahun lepas, saya rasa tengok nak tengok mungkin tahun 2016 ke atas mungkin boleh tengok, tapi tak boleh sepenuhnya sebab sekarang dah baru. Jadi maksudnya kita kena buat seberapa banyak soalan. Tak ada pilihan. Awak kena buat semua soalan. InsyaAllah. Okey, tengok soalan yang mencabar pelajar. Baik, dengar baik-baik. Soalan saya buat semua pelajar nombor 31. Okey, pelajar. Vektor kedudukan P dan sebuah bot Q selepas dijamikan pelabuhan Q adalah T64. Maka P adalah kedudukan dia adalah berapa? T64. Ini adalah masa. Okey, Q apa pelajar? 72 tambah T 96. 96 nanti lah saya buat. 96 nanti. Okey. Okey pelajar. Saya terangkan gini pelajar. Sekarang saya berada, ini masih saya ada pada koordinat 0-0 lah. Pada waktu tentu saya akan bergerak sebanyak 6-4. Maksudnya kalau
satu saat 6.4. Kalau dua saat 12.8. Kalau tiga saat 18.12. Baik, kalau satu saat 16.8. Bagi satu. Faham? Kalau dua saat 18.27.25. 12.14. Okey. Saya nak cerita pelajaran supaya awak faham konsep. Apa dia konsep vektor kedudukan. Saya kena letakkan ini pelajaran. Dengar sikit pelajaran. Baik. Sekarang masa tidak apa pelajar, awak akan bermula pada kosong-kosong. Awak akan bergerak ikut ini. Awak akan bergerak ikut ini. Baik. Vektor kedudukan pelajar. Bila bergerak, kita ada jarak. Jarak dia contoh saya kat meter. Bila bergerak, 6 ke 4 degrad dia ada jarak. Jarak dia ialah meter. Maka, ini unit dia ialah meter. Ini unit dia ialah meter. Saya dengar dulu. Baik. Ini ialah pelajar. Ini ialah unit untuk meter. Okey pelajar. Ini saat. Apa unit untuk ini? Pelajar. Saya tak, supaya awak faham. Baik. Meter per saat. Baik. Sebab ini unit. Bila kita sebut bergerak, dia ada jarak. Maka jarak dia, ini unit ini semua mesti dalam meter. Ini mesti dalam meter. Ini mesti dalam meter. Okey. Sekarang kita tahu bahawa ini ialah saat. So, untuk jadi meter, ini ialah apa? Meter. Meter? Per saat. Per saat. Jadi saat dengan mati. Baik, apakah unit untuk meter per saat? Ini unit untuk apa? Meter per saat, unit jarak. Untuk apa? Jarak meter. Halaju. Ialah halaju. Ingat, itu adalah halaju. Bagus. Very good. Pelajar. Sebab tu pelajar, saya beritahu pelajar. Dia sangat mencabar. Saya terang semua pelajar supaya faham. Awak nampak CT, awak nampak CT pelajar, ini adalah halaju. Awak nampak CT kalau EDT, ini mesti halaju. Tolong dengar baik-baik. Maka saya tulis balik semula. P sama dengan 6.4T. Q ialah 72 tambah 96T. Okey pelajar. Maka apakah halaju untuk P? Apakah halaju untuk P? Apakah halaju untuk Q? 24 untuk P. Baik, halaju untuk P berapa? 24. Macam mana dapat 24? 6 darab 4. Eh, jangan. Dia asing. 6, 4 ni pelajar. Maksudnya pergerakan pada pasi X ialah 6. Pergerakan pada pasi Y ialah 4. Itu maksud dia. Itu vektor maksud dia. Pergerakan dia 6, 4. Bukan jaga darab 6, darab 4. Maka kita punya halaju adalah 6, 4. Itu sahaja. Kan saya dah tulis. Kalau ini adalah masa, maka ini adalah halaju. Maka halaju kita ialah 64. Maka sini apa halaju kita? Halaju tempat yang ada T. Tempat yang ada T. Mana tempat yang ada T? 96. Itu saja. Nampak tak ya? Ini banyak benda. Sebab saya bagi cakap, kebaikan kita, rakan guru memang saya tahu, bukan salah dia, kita tak dapat. Sebab kita satu masa nak buat ini, nak buat itu, lepas tu nak kaji semua. Saya dah kaji semua soalan, cikgu. Jangan bimbang. Saya dah kaji semua soalan. InsyaAllah jawapan ni, untuk program ni, saya cuba masukkan dalam apa? Saya cuba dapatkan jawapan ni, masukkan dalam grup nanti. Jawapan saya dah siap semua untuk bahagian ini, tajuk ini. Terima kasih, Tuan. Okey. Ingatkan saya lah. Sebab saya ni kadang banyak sangat janji, takut terlupa. Saya tak ingat dengan siapa saya janji. Sebab dah banyak sangat. Grup banyak sangat. Jadi tolong ingatkan saya. InsyaAllah. InsyaAllah. Okey. Baik. Soalan cari halaju bot P dan bot Q. Dah dapat belum? Okey. Ya, dah dapat. Baik, tentukan pengidap dengan pihak sama ada bot ini akan bertemu atau tidak. Apa maksud dia akan bertemu? Saya dengan awak bertemu, macam mana nak tahu saya dengan awak bertemu? Bertemu. Berlanggar. Bertemu dekat tempat yang sama, kedudukan yang sama, betul? Betul. Maka kedudukan ini ialah 6.4T. Betul. Kedudukan ini ialah 7, 2,
9, 6, T. Maka bila dia bertemu, ialah bila ada tanda bersamaan. Dia tempat yang sama. Baik. Selepas 3 saat, kat sini. Selepas 3 saat, kat situ. Tempat dia sama tak sama? Kalau dia dapat jawapan sama, T dia sama, maka dia akan bertembung. Baik, saya mula. 6 T sama dengan 7 tambah 9 T, betul? Betul. Maka negatif 3 T sama dengan 7. T ialah negatif 7 per 3, betul? Betul. Okey, 4 T ialah 2 tambah 6 T. Negatif 2 T sama dengan 2. T ialah negatif 1. Sama tak dunia T? Cikgu tak nampak. Maka tidak akan bertembung. Cikgu tak nampak. Cikgu gerak atas sikit, tak nampak. Ataskan lagi eh? Okey, dah. Tak. Tak, saya yang siapkan itu. Allah awak ni. Aduh. Tidak akan bertembung. Satu lagi nilai dia negatif. Mana ada nilai T negatif? Pelajar, tolong saya dah bagi awak satu bentuk saya pelajar supaya awak faham konsep dia betul. Saya bagi pelajar, saya tak boleh buat dia pelajar. Jadi awak kena faham. Saya terangkan bahawa kalau nampak T, bahawa ini ialah hal laju. Dia mesti ada vektor kedudukan. Pelajar sekejap je, pelajar dah pukul 1 suku. 1 suku. Saya rasa ini yang terbaik yang saya buat. Saya rasa pelajar awak ada pelajar yang terbaik. Okey pelajar. Cuba tengok. Saya bagi satu soalan. Okey. Cuba tengok soalan nombor 32. Okey pelajar. Okey. 1/3 adalah vektor unit. Adalah vektor unit. Apa maksud vektor unit pelajar? Apabila awak buat magnitude dia, jawapan dia ialah 1. Itu je. Vektor unit, jawapan awak ialah 1. Pelajar? Dengar tak? Dengar ibu. Vektor unit, dengar contoh ibu. Kalau buat 1, contoh buat 1/5, 3, 4. Beletak vektor unit je 1. Kita buat apa? Kuasa 2. Jadi 1/5 kuasa 2. Square root 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. Betul? Betul. Betul? Jadi saya akan dapat berapa? 1/25. Oh sorry. Minta maaf. Jadi saya dapat 1/25. Ini akan dapat? 25. Maka jawapan kita 1. Itu maksud vektor unit. Bila awak kuasakan 2, bila awak buat magnitude dia, dia akan dapat 1. Okey. Ini saya buat apa? K kuasa 2 tambah 1/3. 1/3 kuasa 1/9 lah. Dah 9. Tambah dengan? 1. Jadi K kuasa 2 adalah 1 tolak 1/9. Jadi K kuasa 2 adalah 9. Berapa? 8/9, betul? 8/9. Jadi K ialah square root 8/9. Okey. Okey, pelajar. Yes. Cikgu, kenapa kita kena kuasakan 2? Kita itu magnitude. Oh, okey, okey. Magnitude ialah K kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Okey, itu magnitude. Kalau ada kat luar, awak kena kuasakan 2 juga. Kuasa 2. Bila awak bagikan, dapat tak 1 nanti? Itu maksudnya. Okey, saya suka soalan ni, pelajar. Tengok soalan nombor 34. Okey. Magnitude vektor P. Magnitude vektor P adalah 10. Okey, dengar baik pelajar. Bertentangan arah dengan vektor negatif 4, 3. Cikgu tengah belajar ke? Tengah zoom? Alamak. Cari vektor P. Tak apalah, terus-terus dulu. Habiskan dulu. Okey, baik. Cari vektor P. Okey, pelajar. Sepatutnya pelajar, dengan si pelajar. Sepatutnya pelajar, magnitude ni berapa? Magnitude negatif 4, 3 ini berapa?
Satu. Tak, magnitude untuk negatif 4, 3. Negatif 3. Berapa magnitude? 4, negatif 3. 4, negatif 3. 4, negatif 3. Magnitude dia berapa magnitude dia? Dia tak sebut factor unit. 5. Dia adalah 5 unit. Siap belajar? Sebab siap belajar dengan baik-baik. Sorry. Okay. Magnitude vektor ni ialah 5. Dia kata, jadi vektor P, dia kata dia bertentangan arah. Jadi vektor P ini bertentangan arah. Jadi berapa? Negatif 5. Negatif 4, 3? Negatif 4, negatif 3. Negatif 3. Baik. Magnitude dia kita adalah 5. Saya nak magnitude dia berapa? 10. Macam dapat 10? Darab 2. Darab dengan 2. So kita akan dapat 8 negatif 6. Cuba tengok betul tak magnitude dia akan 10? Betul. Betul. Itu cara. Pelajar, dia simple, dia mudah, tetapi kita pening. Sama juga pelajar kalau saya buat gini. Okey. Vektor P adalah vektor P bermagnitude. Ini saya bagi senang dulu. Bermagnitude 26 dan searah 5, 12. Cari vektor P. Okey, kalau searah P adalah searah jadi 5, 12. Faham tu? Baik, tapi saya nak magnitude berapa? 26. Okey, magnitude untuk 5, 12 berapa? 13. 5 kuasa 2 tambah 12 kita dapat 13. Sekarang saya dapat magnitude 13. Saya nak berapa? Nak 26. Jadi darab saya buat 2. Apa? Darab dengan 2. 2. Saya akan dapat 10. 24. Pelajar, kalau soalan ni keluar, awak boleh faham tak? Boleh. Baik, saya buat soalan lagi susah. Ini spontan. Okey. Magnitude vektor Q adalah 7. Ini susah. Dan arah bertentangan dengan 3 negatif 4. Cari vektor Q. Pelajar, saya tengok siapa dapat jawab soalan ini. Cikgu, yang tu vektor Q adalah berapa tu? Vektor Q adalah 7. 7. Okey, saya tengok. Kalau cikgu nak bagi jawapan, bagilah cikgu. Saya tengok apa jawapan kita. Cakap pun tak apa. Cakap aje. Saya dah dapat jawapan dah. Ibu jawab boleh tak? Boleh. Jawab. Okey. Negatif 21 per 5 dengan 28 per 5. Tahniah. Betul. Very good. Tanya cikgu. Sharon, apa tadi? Cikgu Sharon. Sharon. Cikgu, Sharon. Kalau kita tahu teknik cikgu Sharon, senang kan? Ya, dia senang. Dia faham teknik ya. Sebab tu saya kalau kita buat program dengan cikgu, selain pada kita buat ini, saya nak bincang macam mana cara buat soalan spontan. Supaya Mac tambahan ni depan pelajar cikgu buat soalan spontan. Depan pelajar tau buat soalan spontan. Dan pelajar tak boleh jawab. Lepas tu cikgu pun tak boleh jawab sama. Tak betul jawab soalan. Tapi saya, insyaAllah kita boleh bantu itu. Bagus. Terima kasih cikgu Sharon. Okey. Q ialah bertentangan arah, dia akan dapat negatif 3, 4. Lepas tu kita dapat 5. Sedangkan saya nak 7. 5 nak jadi 7. Masih sekitar darab. Bagi dengan 5. Masih kita dapat 7 per 5. Jadi dapat 7 per
5. So jawapan kita ialah negatif 21 per 5, 20 per berapa? 28 per 5. Okey, rakan-rakan guru eh. Ini soalan-soalan ni nampak senang. Kalau cikgu tak pernah buat, cikgu tak boleh jawab. Pelajar tak boleh jawab. Kita boleh jawab, tapi teknik macam mana kita nak buat? Itu yang paling penting. Okey, sekarang kita buat soalan yang sangat mencabar. Okey, semua rakan-rakan. Ini yang saya kata susah, yang kita belajar semalam, yang selari. Semua rakan-rakan guru dan para pelajar, tengok muka surat soalan nombor 43. Okey, pelajar. Saya buat dulu gambar aja supaya kita nampak. Bila kebat ni rakan-rakan, saya rasa kita tengok dulu gambar aja supaya kita nampak. Saya tunjuk supaya kita nampak kat sini. Tak cantik lah. Kita buat gambar yang cantik sikit. Okey. Saya tarik di sini. Saya tarik di sini. Saya tarik di situ. Maka saya tarik di sini. Maka ini dengan ini selari. Kemudian saya tarik satu gambar aja yang panjang seperti ini. Kemudian saya tarik gambar aja macam ni. Okey. Kemudian saya letak di sini. Okey. Sebelum saya buat apa-apa soalan cikgu, saya nak kita tengok balik semula. Okey, sini A, sini D. Nanti lepas ni saya nak bagi cikgu satu soalan yang sangat mencabar. Okey. Dan ada satu soalan yang saya jangka dah lama saya terasa bila nak keluar. Tak keluar-keluar, saya tunjukkan cikgu satu soalan nanti untuk kita bincang bersama. Okey. Tengok cikgu, ya. Dengan AD pun seranjangkan. Apa dia? Selari. A, B, C dengan AD. Baik, ini dengan ini selari, ini dengan ini selari. Itu maksud dia. Okey. Ini tidak Tidak. Okey. Baik, diberi AB sama dengan B. AB sama dengan apa? 8B. Maka sama dengan siapa? C. Sama dengan AB sama dengan DC. Iaitu 8B. Maka sini ialah saya tulis pelajar supaya kita nampak. Pelajar sebenarnya sangat senang kalau faham. Ini 8B, maka di sini juga ialah 8B lah Ini semua 8B, di sini juga 8B. Okey. Apa lagi dia bagi? AD adalah 6D. Maka ini 6D. Siapa sama dengan 6D? BC sama dengan 6D. BC sama dengan 6D. Okey. Ini ialah 6D. Okey. Ini selari. Tolong dengar. Ini yang paling penting. Kalau kita lepas ini pelajar, soalan yang akan jadi sangat keterlaluan senangnya. Dia kata apa pelajar? DM. DC, DM nisbah MC adalah 3 nisbah 1. 3 nisbah 1. Maksudnya DM per DC adalah 3 per 4. Betul? Betul? Betul. Baik, jadi ini berapa bahagian? DM berapa bahagian? DM berapa bahagian? 3. DC? 4 bahagian. Maka berapa sini? 4. 1. 1 kan? Okey. Saya nak apa-apa pelajar. Saya tak nak tengok soalan tu. Ini soalan kebat Soalan yang sangat mencabar. Okey. Pelajar. Dengar sini. Sini 8B. Ini 8B. Betul? Satu bahagian berapa B? Ini ialah 4. Satu bahagian berapa B? 2. So dua. Sini berapa B? 6. 6. Bagus. Sini? 2. 2 B. Bagus. Saya buat yang itu dulu pelajar. Okey. Sini berapa bahagian? 1. 1. 2. Sini? 4. Very good. Sini 1. Sini 4. Maksudnya sini 1. Sebab dia selari kan? Sebab segitiga kan? Sini berapa? 4. 4. 3. 3. Agak-agak berapa kat sini? 2. 2 di. Pelajar, ini bahagian paling susah pelajar. Saya sebenarnya ini yang selari ni. Masalah selari. Kalau ini faham pelajar, semua dapat. Ini siapa yang datang semalam, saya dah terangkan. Okey, pelajar. Lepas ni boleh jawab tak pelajar? Oh, boleh senarkan. Baik, nak cari apa pelajar? AM. AM. Baik, AM bermula dengan? Bermula dengan A, berakhir dengan M. M. Okey. Sini ialah? D. D. Sini ialah D. D. Tahu tak AD?
6D. 6D, cantik. Tahu tak DM? Tahu. Berapa? 6B. 6B. Belajar? Senang tak belajar? Boleh tak? Mudah. Boleh eh? Mudah. Sangat mudah. Boleh. Okay, very good. Sekarang saya cari DE. Boleh. Okay, DE. DE bermula dengan D, berakhir dengan E. E. Okay, apa yang saya letak sini? E. AE. AE dah ada belum? AE tak ada. Yang ada kat sini apa? Yang ada kat sini apa? Yang ada sebutan E. C. C. Maka sini D. Apakah DC? Eh, DC tambah C, E kan? Jadi 8D lah. Ya Allah, dah cari dah. Ya, pergi selesai apa? Eh, dia cari DE eh? Oh, DC. Ah, DC ialah 8D. 8D. Tambah C, E. 2D. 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 Pelajar, soalan ini adalah soalan yang sangat mencabar. Pelajar, saya yang takut pelajar. Lepas ni pelajar saya buat lebih susah. Saya yang takut sebab dia ada nisbah. Saya buat ini pelajar. Saya buat dulu rakan-rakan guru sebab saya tunjuk dengan cikgu apa bentuk nisbah. Kalau nisbah memang kita kena tengok gambar aja. Pelajar awak susah. Sebab ini soalan kebab, kita kena tengok gambar aja. Kalau soalan biasa tak ada masalah. Okey, yang ini yang paling mencabar. Okey, saya lukiskan gambar aja eh. Baik, saya tarik di sini. Saya tarik hujung sini. Baik, saya tarik hujung sini. Okey. Kemudian saya tarik begini eh. Okey, saya tarik di sini. Okey. Sini saya ada 8B. Ini 8D. 8D. Sini 6D. Okey. Ini cuma yang paling nampak. Okey. Kita tengok soalan ini pelajar. Dia letak sini A. Ah, ini pelajar tolong eh. Sebab lepas ni saya buat soalan yang sangat mencabar. B, C, D, E. Okey pelajar. Apa dia kata pelajar? Diberi jarak terdekat D ini ke garis BE. Maka pelajar, ini ialah sudut tepat. Jarak terdekat. Berapa dia bagi? Ini jarak terdekat eh. Dia bagi berapa? Soalan berapa? Soalan B. Soalan B. Diberi jarak terdekat daripada D kepada titik BE adalah? 8. Okey. Sebab itu. Kemudian dia kata luas segitiga ABE. Luas ABE adalah berapa? 96 cm. Apa takrif luas? Setengah darab tapak darab tinggi. Okey pelajar. Sama dengan 96. Baik pelajar, segitiga apa saya dah? Segitiga apa saya dah? ABE. Ini dia. Betul? Okey, setengah darab tapak. Apa tapak kita? Ni segitiga ni. 8D, betul? 8D, betul? Saya buat yang itu. Darab tinggi, berapa tinggi dia? Tinggi dia pelajar, maksudnya semua tinggi 8. Ni. Dia semua segaris kan? Maka semua tinggi ini semua sama panjang. 8. Jadi darab 8 sama dengan 96. Jadi saya dapat 32D sama dengan 96. Maka D sama dengan berapa? 96 bagi 32 ialah 3. Okey pelajar, saya buat ini pelajar supaya saya nak buat satu soalan yang sangat-sangat-sangat sukar. Baik, untuk rakan guru, nanti kita bagi hadiah Cik Rodana. Untuk rakan guru, tolong buat soalan nombor 45. Dia sangat sukar. Soalan 45. Dia tak susah mana, tapi kalau tak faham teknik dia susah. Eh? Nanti siapa dapat jawapan, nanti tolong beritahu. Cikgu, saya dah dapat jawapan. Cikgu masukkan dalam grup, saya simak. Saya dah buat jawapan dia. Okey, untuk rakan guru, tolong buat soalan nombor 45. Baik, untuk pelajar, saya dengan pelajar, saya nak buat soalan yang ini pelajar. Eh? Wow. Semua pelajar, saya nak pergi kepada soalan nombor 50. Pelajar, ini soalan yang amat, amat, amat menakutkan. Sangat sukar.
saya nak bagi cikgu yang tu. Lepas tu cikgu nanti kita tolong cik pelajar nombor 50. Okey, saya lukis dulu gambar aja supaya kita nampak. Saya tarik begini pelajar. Baik, ini segi 4 selari. Okey, saya tarik di sini. Kemudian saya letakkan kat sini, ada satu gambar aja di situ. Dan saya tarik hujung. Tarik di sini. Lukis gambar aja pun dah pening kepala. Baik, saya tarik di sini. Kakak. Okey. Saya tarik di sini. Okey. Saya tarik ujung sini. Okey, pelajar. Ini memang sangat-sangat-sangat gila susah dia. E, B, D, G, F, C. Okey. Garis D dengan C itu bersambung. Apa dia? D dengan C bersambung. Ada garis dekat D dengan G. Oh, B dengan G? D dengan G. Oh, okey, betul. D dengan G. Okey. Okey, pelajar. Sekarang tengok pelajar. Selari. Ini dengan ini selari. Mana lagi yang selari? Jadi saya... BC. Mana? Saya tak, maksudnya kalau saya buat segitiga, ini saja yang kita dapat selari kan? Lain tak ada, eh? Ah, okey, lain tak ada. Okey. Baik, pelajar. Dengar baik-baik soalan ini, pelajar. Ini dengan ini. Kemudian ada lagi tak? Segitiga tak ada. Saya rasa tak lagi segitiga lain, eh? Okey, tak ada. Okey, pelajar. Apa dia bagi pelajar? OA adalah A. A. A, B, B. Nanti maksudnya CB juga adalah A, betul? Betul? Betul. Okey, AB adalah B. Apa lagi? BC. BC OC, OC, OC. OC adalah? B. B. Dia kata E dan F titik tengah. Ini titik tengah. Maksudnya apa pelajar? Sekarang saya nak awak faham betul-betul. Dia titik tengah. Okey, apa yang awak faham? Sini berapa? 1/2. 1/2. Tulis. AA 1/2. Tulis dulu. 1/2 A. Ini 1/2 A. Okey. Maksud pelajar, nisbah dia ialah 1/2. Okey. Sekarang apa lagi pelajar? EB pun 1/2. AD juga 1/2. Okey, ini juga 1/2. Sini berapa? 1/2. OC berapa? OC adalah OC adalah B kan? B. OA, A. Ini B kan? Ini B. Okey, sorry. Ini B. Betul? Betul? Okey, pelajar. Ini okey. Ini tengah. Ini tengah. Okey, pelajar. Sini dengan sini. Sini berapa? C ke B berapa? A. Okey. A. B ke D apa? Setengah A. B ke D apa? 1/2 A. Salah. A juga. A juga. Sebab apa? Ini per ini ialah setengah. Ini per ini ialah setengah. Belajar, soalan ini nampak terlalu sukar. Tapi dia jadi sangat simple kalau kita faham menjawab soalannya. Cik Rodana, kalau ada cikgu dah bagi jawapan, beritahu saya, eh. Eh, Cik Rodana, siapa cikgu yang dah bagi jawapan, boleh beritahu saya nanti. Okey. Baik, pelajar. Maka awak dapat sini ialah apa tadi? A juga. Okey. Sekarang soalan kita yang pertama, pelajar nak cari apa pelajar? AD. Senang tak cari AD? Pelajar, awak tengok soalan yang sangat susah tadi pelajar. Sangat keterlaluan soalan pelajar. Kita tengok pada selari saja. Dia langsung tak bagi nisbah. Awak kalau dia tak pernah jumpa soalan pelajar, awak tengok, ya Allah, macam mana nak jawab soalan ni? Baik, ini setengah, ini setengah, ini selari. Dia selari, ini setengah, ini setengah. Maksud ini mesti per ini ialah setengah. Maka kalau sini adalah A, maka ini ialah A. Itu aja kunci. Puan, ada jawapan dari seorang guru. Yes. Dari Cikgu Zuliana. Oh. Pelajar siap, eh. Kita tengok jawapan Cikgu Zuliana.
nombor 45 ya tuan eh? Betul nombor 45A. Takut dia selalu salah tu cikgu Zainal tu. Perlukah saya forward dalam grup anak-anak murid kita atau saya forward pada tuan saja? Alasukanlah saya janganlah dalam grup. Okay, saya forward kepada tuan sajalah. Nombor berapa? Okay, saya dah forward jawapan saya dalam grup. Tuan Haji, saya forward dalam grup dalam personal okay. Tuan. Okey, soalan 45 muka surat 40. Saya tengok siapa kalau betul nak bagi berapa hadiah ni? Cikgu, jawapan saya dalam grup ya. Ya, saya tengok. Siap. Soalan nombor baguslah saya suka je ni eh. Cikgu Sharon dia hantar dalam grup. Okey, saya tengok siapa yang dua-dua jawapan saya tengok. Kalau dua-dua betul, dua-dua kita bagi bagi apa? Sekejap pelajar ya. Lepas ni saya dengan awak. Awak boleh cuba dulu pelajar. Saya dah bagi itu sangat simple. Okey, anak-anak mungkin bagi peluang pada cikgu. Okey, mana okay, tadi? Saya dah forward. Sekejap saya tengok nak jalan kerja dia. Jawapan dia berapa tadi? P tambah Q. Soalan ni cari apa tadi? Soalan nombor 45. Nak mencari Q tambah 2P kan? Nak cari apakah modulus bagi Q tambah 2P? Soalan A, Q tambah P. Okey, dah betul. Soalan B? Tak buat. Cikgu Zuliana belum buat lagi B. Bukan, hantar dulu yang A. Yang A betul. Q tambah P betul. Okey, tahniah. Okey. Ada satu cikgu Sharon hantar tuan. Cuba cikgu buat 6 dalam square root 5. Apa jawapan kita? Saya tahu jawapan ni sebab saya tak ada kalkulator. 6 dalam square root 5. Apa jawapannya? Cikgu Syarul Izzat, gelapnya kertas jawapan. 6 dalam, ni siapa yang dapat 6 dalam square root 5 ni? Yang saya dapat tu 6 square root 5 sebab square root 180. Okay, oh, cuba dah dapatkan hasil dia. Okay, hasil dia berapa? Sekejap, square root 5 darab 6. Darab 6. 13.42. 13.42 rasa macam salah lah. Salah ya. Okay, tak apa. Good try ya. Okey. Cuba try sekali lagi. Nanti saya bagi jawapan dalam grup nanti. Okey. Okey tuan, ada jawapan dari cikgu Syahrul Izzat. Okey, apa jawapan dia? Baca je jawapan. Ada dalam mana? Grup. Gelap je lah tuan. Sama, jawapan dia sama dengan saya punya. Ya ke? 13.416. Sama puan. Ya, betul sama. Sama. Okay. Ya, takkan saya salah. Jawapan dia ialah 12.73. You kena pakai 73. Yes, you kena pakai petua kos. Oh, okey. Okey, saya terangkan cerita sikit eh. Okey. Q tambah P betul. Okey, RP ialah P tolak Q. Sama dengan 9 kan? RP ialah, okey, correct. RP P tolak ialah Q yang 9 kan? Ya. Okey. Yang apa, kita dapat 6 tu ada kan? 6 kuasa 2. 9 kuasa 2 ialah 6 kuasa 2. Tambah 6 kuasa 2. Tolak 2 darab 6. 6 cos theta. Complicated. Yes. Lepas tu saya bagi suruh cikgu buat. Okey, cikgu cuba dapatkan. Saya nak cikgu dapat jawapan dia ialah 12.73. Cikgu Zana eh? Ya, saya dapat. Tengok ada tak cikgu yang dapat jawapan 12.73? Itu jawapan dia. 12.73, cikgu. Kita bagi dia jawapan dulu. Cikgu, sila hantar. Saya melihat. Saya menunggu jawapan. Betul cikgu. Cikgu bayangkan kalau soalan ini saya ambil daripada soalan tahun 80-an. Ini. Tapi saya ubahlah sikit. Okey. Pelajar-pelajar yang saya sayangi. Terima kasih pelajar-pelajar. Minta maaf pelajar eh. Pelajar, bila saya dapat ni pelajar, jujur, senang tak kerja kita sekarang? Bila dapat ini? Senang. Okey. Dapat tak AD? Dapat. Berapa? B tambah A. Apa? B? AD, okey, kita dapat AD adalah AB tambah BD kan? Ya. Masih A? A, B tambah A. Very good. Very good. Itu saya suka.
Yang kedua ni nak cari apa dia? O OG. OG. Okey, pelajar. Senang ni pelajar. Ini ini dengan ni selari tak? Selari. Selari. Okey, pelajar. Bagaimana cari ini pelajar? Cuba beritahu saya. Siapa yang dapat? Cikgu, ya. Cikgu saya dapat 2B tambah A, betul tak? 2B tambah A. Tambah A. Apa dia kata tadi? Saya baca dulu soalan. AB CB. Saya nak cakap tadi apa? O OG. OG. Maksudnya saya dapat OA tambah AG. Betul? Saya buat panjang-panjang. Macam mana awak panjang? Saya buat OC tambah CF. So dapat OF. Then uh-huh. FB tambah BG. Saya dapat FG. Dia gini. Cerita dia senang je gini je. Saya beritahu awak. Ini berapa? Setengah. 1/2 A. Ini penuh. Betul tak? Kan ni sebah ni. So, awak buat macam ni buat apa? Ini ialah separuh. Okey, ini ialah setengah A. Inilah A. Maksudnya kalau ini separuh, ini separuh. Maksudnya ini per ini ialah 1/2, betul? Betul? Ini ke ini 1/2. Sebab ini ialah setengah selari. Ini per ini ialah setengah. Cikgu. Ya, saya. Maksudnya panjang AG tu besar dengan setengah ke? Panjang mana? Yang bukan AG. No. Sini ialah A. Sini ialah setengah A. Okey tengok. Sini setengah B, sini B. Maksudnya, kalau ini setengah B, ini setengah B, ini akan jadi panjang ini dengan panjang ini sama. Sebab ini per ini. Sama dengan ini per ini. Kan saya kata, kalau saya buat begini pelajar, baik kalau sini satu, sini dua, sini mesti satu, sini satu. Sebab satu tambah satu, dua. Ingat tak? Maka ini satu, ini dua. 1/2. Faham tak? Pelajar? Faham. Betul kan? Sini satu, sini dua kan? Faham. Ha. Jadi maksud dia, sini mesti, ini panjang ini mesti sama dengan ini. Sebab tu saya dapat tadi sini, sini adalah A, sini ialah A. Okey. Dengan cara yang sama, sekarang buat ini dengan ini sama. Sini satu, sini dua sebab setengah. Maka sini mesti satu, sini mesti satu. Maksudnya kalau sini B, sini juga mesti B. Maka ini akan jadi 2B lah. 2B. Jadi AG adalah 2B. 2B tambah A. Ha, bagus. Cikgu, saya punya sama tapi langkah dia sangat panjang. Sebab tu saya kata, boleh. Tapi masih rugi lah. Awak hilang banyak-banyak tu. Banyak. Yang, tapi sebenarnya, sebab tu saya kata ni, sebab ni sangat penting. Okey, sebab semalam awak tak ada dekat grup. Awak tak ikut program kan semalam? Ya. Yeah. Kalau semalam ada urusan lain. Kalau awak ada ikut program semalam, awak akan dapat benda ni. Okey, pelajar. Sekarang pelajar, luas segitiga BEF adalah 8. Mana BEF? B E F. Ini dia. Berapa? 8. Dia nak cari luas apa? O A O A B C. O A B C. Okey, pelajar. Sangat mudah. Sangat keterlaluan mudahnya. Siapa dapat jawapan? 16. Berapa? 16. 16. 16. Okey, nanti siap saya tengok. Satu bahagian ialah 8. Salah. A, O, A, B, C kan? Jawapan awak ialah 128. Siapa dapat 16? Tak apalah, kita tengok semula. Okey, pelajar.
tengok begini eh. Senang kalau saya nak buat luas semua OABC. Okey. Apa luas ini? Setengah darab tinggi tapak darab tinggi, betul? Berapa ni, berapa nilai dia? 8 kan? Betul? Dia bagi 8. Maka tinggi kita ialah ini. Apa ini? Tinggi ni apa? 1/2A. Okey lah. Kita tak tahu, kita anggap hari ini sebagai tinggi. 1/2A. Sekejap. Okey. Jadi kita dapat ini ialah bukan 1/2. Ini tinggi ni kita anggap sebagai T lah. T. Jadi setengah darab tinggi. Eh, darab tap. Darab. Okey, pelajar. Saya buat tulisan kat sini. Eh. Setengah darab tapak. Tapak ini. Tapak ialah setengah B. Setengah. Okey. Darab dengan tinggi. Betul? Tinggi saya tak tahulah. Tapi kita anggap sebagai ini lah tinggi dia. Eh. Okey. Sama dengan berapa? 8. Jadi, TB adalah 32. Betul? Betul tak? Pelajar, betul tak? Tinggi darab B ada 32. Sekarang macam mana nak cari luas segi 4? Baik, luas segi 4 pelajar ialah tinggi darab lebar ini. Okey, tadi tinggi kita banyak ni, separuh. Tinggi kita separuh, betul? Sekarang berapa tinggi kita? 2 kali. Okey, jadi tinggi kita ialah 2T. Dengar dulu eh. 2T darab apa? 2T juga. Sekejap saja. Wow. Meriah lah. Okey, 2T darab B, betul? T. Darab B, betul? Baik, T darab B berapa? TB. 2 darab 32. Jawapan kita ialah 64. Eh, soalan nombor 64. Dia nak luas segi ABC eh, jadi jawapan kita 64. Okey. Ada cikgu dah dapat jawapan? Cikgu Luzana, dah ada cikgu dapat jawapan? Masa ni belum ada yang hantar, Tuan. Tak apa. Kita tunggu nanti dapat jawapan nanti, sebab nanti saya sampai pukul 2:30 kalau tak ada jawapan saya akan post jawapan. Sampai 2:30 eh. Okey, Tuan. Berapa hadiah nak bagi cikgu ni, cikgu Luzana? Cikgu, cikgu boleh PM tepi. Kita bagi tinggi sikit lah cikgu, insyaAllah. Oh, tinggi sikit daripada anak-anak lah. Ya, boleh, bagi boleh, boleh. Betul lah. Betul. Sebab tu rakan-rakan guru eh, bukan senang rakan eh, bukan senang. Nampak macam senang. Tengok soalan tu sangat. Ini tadi eh, ini lagi pening. Terima kasih pelajar yang ikut program ni. Ini susah eh. Jadi saya puas hati sebab saya dah. Nanti pelajar saya cuba ambil gambar untuk jawapan ni. Jadi awak boleh tolong, boleh buat jawapan. Sebab terutama soalan yang belakang-belakang yang kebat tu eh. Yang belakang-belakang semua soalan kebat. InsyaAllah eh, nanti saya minta Tuan Haji Azlan lah. Ambilkan gambar dan kita masukkan dalam grup nanti jawapan dia. Okey. Jadi saya rasa ini sajalah. Saya tak apa rakan guru eh. Saya nak tengok tadi kalau ada nanti PM saya lah eh jawapan dia. Sampai 2:30 tak ada jawapan saya akan postkan jawapan. Okey. Jadi saya rasa setakat ini sahaja yang kita untuk program kali ini. Saya rasa saya sangat sangat seronoklah sebab apa eh? Cikgu pun jawab, pelajar pun jawab. Cikgu mai saya bagi soalan yang dia sangat simple cikgu eh. Kalau sebenarnya sangat simple. Tapi saya yakin sebab saya berani bercakap cikgu, ramai cikgu tak boleh jawab, saya dah uji dengan ramai cikgu. Memang tak boleh jawab. Sebab tu saya bagi cikgu nampak, alah senang sangat. Alah gambar macam itu je. Mesti boleh jawab. Rupanya tak boleh.
Berasap kepala. Okey, pelajar-pelajar yang saya kasih dan rakan-rakan guru yang saya kagumi, terima kasih kepada, terutama saya terima kasih kepada Cik Rosana lah yang bertukar lumus menyediakan apa, minta saya untuk buat program ni, dan saya rasa saya ada kelapangan dan saya buatlah. Dan untuk program yang akan datang, saya rasa selepas apa, selepas naik sekolah memang saya dah penuh lah Cik Rosana. Jadi saya perlukan, kalau betul-betul nak buat, kita buat empat program. Sebab pada saya empat program tu, tak kisah pelajar yang rasanya kat sini, yang rasa nak tambah, kita bagi. Kita akan ajar slow. Saya akan, walaupun you pandai ke, saya ajar macam inilah. Slow. Dia bukan 5 jam mungkin kalau, mungkin jadi 6 jam. Mungkin jadi 6 jam. Dia bukan 4 program, mungkin jadi 5 program. Macam yang inilah. Yeah, jadi 4 program. Sebab saya bukan fikir apa. Saya fikir yang penting, saya puas hati. Penat ke apa ke, cikgu dapat, saya dapat. Dan untuk pelajar-pelajar yang nak ikut program saya, setiap hari Ahad, memang saya ada program. Tapi saya tak boleh masuk dalam grup, PM saya saja. Ada berapa pelajar yang PM saya secara personal, saya masukkan. Ada berapa. Cikgu-cikgu pun saya masukkan. Cikgu nak bawa pelajar boleh. Tapi masih lebih pada 1,000 memang dah tak boleh lah. Tadi pun yang masuk dalam 200 lebih lah tadi. Alhamdulillah. Itu kalau kita masuk dalam grup, ramai tu. Okay, saya ucapkan terima kasih. Saya pun beri ampun dan maaf atas apa sahaja yang tak sedap mata pandang, tak sedap pinggang mendengar. Saya pun ribangkan ampun dan maaf. Jadi akhir kata, Cik Rosana nak ikat apa sebelum saya mengundur diri? Baik, bismillahirrahmanirrahim. Nanti, assalamualaikum. Saya rakam sekejap dengan muka sekali dah senam. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Alhamdulillah kita sampai kepada penghujung. Penghujunglah, ikutkan semalam dah penghujungnya. Tetapi alhamdulillah, terima kasih banyak bagi pihak kami dari JBN dan juga rakan-rakan guru dan anak-anak Negeri Sembilan. Ucapkan terima kasih kepada Tuan Haji atas apa, bimbingan yang sangat sangat apa yang kata sangat teliti dan sangat apa, sampai keikhlasan tu kami rasakan. Terima kasih banyak Tuan Haji. Moga berkat ya ilmu yang Tuan Haji kongsikan kepada kami ini melekat mantap dalam dalam diri cikgu guru dan juga anak-anak kita. Terima kasih banyak Tuan Haji. InsyaAllah program kita yang kita rancangkan bagi skor itu saya sedang usahakan untuk berbincang dengan rakan-rakan guru untuk dapatkan persetujuan semua. Kalau ada salah silap dari pihak kami, daripada guru-guru, daripada saya sendiri dan juga dari anak-anak, saya kami mohon maaf atas kalau misalnya ada terkasar bahasa, ketersilap. Sebab kita selama 4 hari lah kiranya kita bersiaran di talian. Itu saja daripada kami. Mohon halalkan segala ilmu yang Tuan kongsikan kepada kami. InsyaAllah kita tidak akan sehingga di sini sahaja Tuan. Kita akan sambung lagi insyaAllah pada 4 September nanti. Kita doakan semoga program kita itu dapat berjalan bagi skor A itu. Anak-anak yang mana kita boleh rasa kita boleh bawa tu, saya benarkanlah guru-guru kita bawa. Tetapi bersyaratlah Tuan, ada talian internet lah. Kalau dia beri nama tak ada talian internet pun no point juga, betul tak Tuan? Betul. Okey, itu saja dari saya Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey, terima kasih pada semua pelajar juga. Saya tengok pelajar-pelajar pun ada yang PM saya berani. Saya suka berani PM. Cikgu betul tak jawapan saya betul kan ni? Dan rakan-rakan guru pun saya tengok tadi saya tengok ramai rakan guru masuk masa program apa pagi tadi. Cikgu-cikgu ada tak nak yakap sebelum saya offkan ni? Rakan-rakan guru ada siapa nak yakap apa-apa ke? Terima kasih banyak-banyak Tuan Haji. Selama dah rasanya daripada start cuti sekolah saya ikut tu, memang saya gunalah. Setiap kali nak ajar tengok dulu video cikgu tak dulu. Alhamdulillah. Lepas tu kan baru ajar. So untuk esok ni saya ada kelas. So yang nak ajar perubahan kecil. Buka kamera pun cikgu. Nak kenal lah. Comot. Kenapa tak buka kamera? Oh, boleh masak. Masya Allah. So, maksudnya untuk perubahan kecil tu, saya memang tengok dulu video cikgu Ishak yang dah ikut program tu kan. So, baru nak ngajar. Tengok dulu. Tipu ngajar, barulah ngajar. So, hopefully kalau tak 100% pun mungkin dalam 90% tu saya gunakan ilmu tu. So minta halal lah Okay, maksudnya cikgu dah mula ajar guna teknik saya lah? Dah start. Macam mana respon pelajar?
So far okay. Nampak dia nampaklah macam senang kan? Nampak senang. Yang penting belajar tu tak kata set mind dia susah lah. Yes. Kita sebenarnya, dia gini cikgu, bila dia belajar dengan cikgu, dia tak nampak benda tu senang. Sebab apa? Dia dapat terus dari cikgu. Tapi kalau dia tengok cikgu lain ajar, orang lain ajar yang tak pernah tengok cara saya, dia akan cakap cara cikgu akan senang. Sebab dia, betul. Sebab dia tak pernah jumpa orang lain. Tapi kalau dia jumpa orang lain, dia akan cakap, alah cikgu. Sebab saya pernah jemput orang, nanti saya padam masa kot apa.